Halo? Gimana? Lagi di PKC gak? Oh, gitu begitu. Okay. Korang kena? Tak, tak tahu nak pergi mana. Lagi di PKC nak kena? Nauti dengan Mak Selasa mana? Okay, baik. Okay. Mana-mana yang stres boleh datang ke pantai, aku akan set untuk hiburkan korang. Ada dua artis yang akan menyanyikan lagu untuk korang. Baiklah, siap. Dengan segera, siapa nak. Ini orang cakap one shot dah, tak ada ulangan. Sekejap, Jelly. Ada pakai itu ni, bang. Kamu tengok boleh. Apa yang... Nak bagi kunci ni. Alright. Kita ada tambahan penyanyi, ada tiga penyanyi ya guys, get ready je guys. Polis pun repair kereta, dengar tu ramai cakap. Macam je nampak polis repair kereta. Itu yang menurut Samju itu repair. Tak heran pun, pernah nampak. Assalamualaikum, saya fly dulu eh. Ulang? Saya fly dulu. Okey, baik. Bye. See you again. Okey. Kira, siap. Total 855. ID saya 1093. Alright. Betul bang? Okay. Ah, dapat. Okay, masih. Yeah, masih. Bahasa Inggeris dekoh. Ella, we stay at home.
and we will party at our house. Let's go. Siapa sampai rumah dulu dan dia bagi ibu eh? Hai, Dora ni. Eh, semua lepak dekat markas ke? Ya, yeah, meh, sayang. Orang, orang, okey, okey. Tak, kita karaoke, meh. Karaoke macam mana ni, Ali? Macam hari tu. Jom, jom, jom. Sampai rumah dulu dapat tipu. Lagi satu aku ada announcement untuk dekat rumah. Wow, kat mana tipu? Jumpa dekat rumah, jumpa dekat rumah. Pi ada tak tu? Ada, ada, ada. Oh, mari. Okay. Dah kau yang baru ada kau. Weh. Bisa terlepas, namun cintaku tetap samamu. Dah nak sampai dah. Ya Allah, kenapa? Tak ngerti lah. Chico tak ada kan? Apa datang sama kata genak ke saya tu? Patutlah. Tentang aku terus gelap. Eh, acak, thank you. Sumpah tengok kereta mek kat depan. Kenapa? Thank you, acak. Eh, tak ada ni lah. Mana ada medik? Oh, ya ke? Tunggulah. Ya Allah, serius lah. Pancin juga saya datang gelap tau. Kalau tak, tak tahu medik tak ada. Ada make kit tak? Saya nak ada jual make kit. Ada. Tak tahu tadi mail dah ni dah. So marah lagi Acha, datang gelap ni. Thank you Acha. Naik, naik, naik. Kita tengok eh, ni kereta apa kita main ni. Malam tak ada. Hari ni baru ada. Betul. Celah tiang tu betul. Celah tiang. Itu sleeper luar tu. Aduh. ID 1389. Abis. Abis saya stress abis. Abis nak panadol abis. Okay, sebelum masuk tu. Abis. Aduh, abis lagi. Depan. Dia kurang sikit lah. Tu pergi cakap kali macam tu, Mel. Ah, cakap apa? Tu bil masuk. Cakap kali macam tu. Ah. Ali nanti reply. Okay, cerita try man. Nanti dia reply. Ali. Buat macam dia dibuat. Cerita kau. Ali. Kau kau. Ali. Hey, tambi. Ali. Tenung. Tenung. Ha? Tu.
Sali. Memang pusing. Ha? Daiko cakap boleh. Kau boleh. Apa? Cakap. Jangan judge baju orang kan. Nanti kena kan. Apa? Lagu apa? Tak tadi. Se to be masa. Sali lah orang ni. Ha? Bila aku salin baju je. Panadol. Kejap. Tengok pun. Baik ke lah. Meow, Alpha Big Bang. Tak Allah. Elsa, aku nak baju. Aku nak tengok. Aku nak try juga pakai macam ni. Nak jauh mel lah. Tu dekat Allah. Ini apa ni? Ini pintu apa? Oh, ada pintu. Ada bilik. Suratan takdirku temukan dirimu. Mel pula ada. Mel, I mean. Acum. Ash. Ash. Tak kena invite tu tahu-tahu lah ya. Yeah, aku send dekat macam ni. Weh lah. Kau memang ngam dengan dia. Kau sumi dia. Sumio dia. Siapa boleh speaking? Siapa boleh speaking? Why? Tolong, Ella sedih juga kat luar. Asyik, kalau sedih tu aku tak nak. Aku payah kalau sedih. Aku? Dari tadi. Aku panggil dia masuk, dia tak nak sorry, masuk. Sorry. Siapa lagi handsome? Beri ke aku? Aku dari tadi. Dapatlah, hantar dekat ni. Hantar dekat Dacik ni. Dia kenapa? Dia kenapa? Does anyone know why Ella like that? Huh? Wait. Aku dengar Ella dah pucuk dah. Tak kenapa dengan dia. Tapi aku dengar cerita yang dia kata, Ella kata dia kena pulang dengan kita. Weh. Dia dah masuk, dia dah masuk. Yes. Wah, Ella. Come. Aku tahu dia nak Abang Ras yang pujuk. Abang Ras. Naik berat. Kasut ni okay. Abang Ras. Apa basuh? Tak ada. No. Ya, aku tukar baju ni. Aku tukar baju tu, aku balik ke mana. Ni tadi bukan no, kasi no, bila no, Bukan 3:30 Senafas mungkin bisa terlepas. Namun cintaku tetap samamu. Sekejap. Setiap kata yang terungkap. Korang nak tahu yang benda yang main nak cakap tu kan? Sekejap eh. Sinar matamu terlukis rasa. Kau telah menjadi milikku. Sekejap eh. Tan Ali baru. Okay. Apa? So hari ni dah menunjukkan hari Isnin. So habislah cooldown untuk B. So kita buat teaser sikit untuk B guys eh. Weh lah. Okay, selamat datang ke Outlaw B. Outlaw sentiasa tunggu kau masuk. So besok kita akan buat official welcome untuk B lah. Weh, comel siap aku. Yo, aku mau comel kau tengok eh kalau aku pakai. Naik juga aku tengok. Cuba pakai. Tak pernah aku jadi. So, B, besok apa ni aja jumpa budak-budak ni eh. So, aku baju. Boleh. Tak. Mana B? Ha. Oh my god. Tak? Kenapa dia lagi comel? B ni B. Ni buat dekat jambang ni. Kepala Mickey Mouse. Ada babagam. Weh lah di. Satu lagi lah tengok, satu lagi. Ah, yang ni punya tengok. Yang ni, yang grey punya. Oh, grey ni. Grey mesti marah kalau aku pakai baju lain. Jaja grey. Sorry grey. Ah, pakai baju. Aku pun mandi dah. Tengok, malam ni kau akan viral dua benda. Kereta kau dengan kau. So banyak
Eh, jangan bodoh sampai Twitter, jangan bodoh sampai Twitter. Bu. Aku jumpa Ciko pun, aku jumpa Adilang pun aku buka aku ni baju. Okay, eh, Moy mana Moy? Moy. Sebuah lagu lah Moy, sebuah lagu lah Moy. Come on, sebuah lagu lah si Mat Dog. Sebuah lagu, sebuah lagu. Aduh. Masuk lagi. Lagu apa? Tak pandai nyanyi ni. Alah, shouting. Okay. Okay. Saya akan mengambil markah ya. Tak pandai shouting lah. Shouting macam mana? Otot M. Slash jerit. Slash tap. Macam tu dia gula-gula. Ya, betul. Dengar lagi tak? Eh, rambut putih ni. Oi, oi. Tidak dengar. Pecok bobo. Itu cawul ke apa? Nah. Slash berdoa, Kak. Okay. Otot mata ya, Kak. You nak music ke? Sekejap. Selalunya M je. Dia tukar M. Nak music apa? Gini. Kamu perlu ngeset. D, Taiko. Eh, ngeset dulu dong. Tibanya. Enggak rep ni. D, Taiko. You cuba tekan ni, Kak. Sebelah ke? Sebelah. Dia mendung ke? Korang dengar tak suara Mel? Korang dengar tak suara Mel? Dengar Mel. D tengah lalai tu. Oh, tengah lalai. Duk isap apa entah kat mulut dia tu. Eh, Mel ada hal sekejap. Menggari tangan. Apa yang kena gari tu? Ella yang penyanyi. Oh, yes. Eh, pintu dia buka ke? D. Kenapa saya? Sekejap. Kat sini eh? Kat sini ke? Sini kan? Haa, betulah sini. Okay, kita mula. Ah, aku pergi straight ada kena nampak JPJ. Ni siapa lah? Hey, Dubik. Bukan di...
sabar. Aku dah main, aku dah main. Main sabar. Sabar, sabar, sabar. Saya nak keluar ni ke tinggi belah sini. Ha gitu. Ada ada penedor tak? Ada. Jap. Beli penedor tu. Ke baju tidur je. Yalah ni dah malam ni. Jap. Ada nak ni ke? Penedol? Ah, penedol. Nak berapa? Berapa sepuluh? Tadi, tadi gimana ni? Wish. Tadi. Wish. Thank you lah. Memang adik lah orangnya. Ah, dah, dah ready belum? Apa? Ah, dah. Mas. Ready eh? Mas sentas ready. Okay, jom. Try. Eh, lawan dengan Adi ke? Takde dah. Huh? Takde dah. Eh, lawan dengan siapa lagi? Kan ada kita dua kat sini. Takkan dengan Adi? Eh, dah. Jom lah. Mana boleh dengan Adi? Apa yang tak boleh ya? Bukan race ni pun. Nak try tengok betul tak betul. Boleh. Eh, dah ready boleh. Belum? Ready. Weh dah okey lah ni. Jom. Ah, okay. Ya Allah, kenapa lah bang Adi ya? Kenapa lah bang Adi? Adi dia suka macam tu tau. Dia suka, dia suka surprise-surprise lah. Ah, buat attract. Main buat? Sekejap, sekejap. Ya Allah, kenapa lah? Okay, sekejap. Race look eh? Eh? Race? Look eh? Eh apa eh? Dah lupa. Race look kan? Betul lah. Race look. Yuh. Aduh, silap. Race look. Training. Okay. Lepas tu restart kan. Restart 1-1-0. Ya Allah.
bawah. Dia apa ni? Dia tak aci. Abdi. Ada langgam Mel tadi kat sana tu. Eh, siap berhenti kot. Mana bagi ada? Duduk, mana boleh langgar-langgar? Bagi duduk depan balik. Mana boleh langgar-langgar macam tu? Dia tak aci lah. Bukan langgar. Itu cucuk belakang. Cucuk-cucuk pun tak ada. Cucuk-cucuk. Daripada side tadi tengok kan, belum bersedia lagi lah. Asal belum bersedia pula? Belum bersedia lagi nak ikut ni. Ish. Adi duduk belakang. Banyak kali Adi lepas minyak. Duduk rong, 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 ikut belakang. Tapi tak ada. Tak tahulah kenapa tak laju. Sebab kata Mai tak pemudi. Kata Adi pemudi. Kata Adi pemudi kan. Bawa kereta tu. Bawa kereta tu. Ya Allah, kenapa nak bawa kereta tu? Mari ikuti. Sekejap. Asal lah pula minyak air. Selamat kunci. Jadi? Tak dapat eh? Dapat sikit dengan itu. Dapat sikit dengan itu. Dapat. Kena dapat. Tak dapat. Bagi sini lah, bagi sini. Itu sebab kereta-kereta dekat-dekat tu. Okey. Jaga kereta elok eh. Okay. Jangan hilang pintu dan sebagainya. Oh,
Wah, santai, santai ya pak. Macam dah lama je tunggu. Nak bagi alasan pergi? Tak, kereta Adi rosak lah nampak ni. No, rosak pula. Berasap tadi masa mail ni tadi. Nak start tadi. Mel, Mel belum ready ni. Asal belum ready pula? Okey lah tu. Ready. Mel belakang, Mel belakang Adi je tadi. Weh, jauh sangat. Eh, jauh ke? Duduk sini dah lama lah. Tunggu dah hisap aku sebatang baru sampai. Oh, betul lah. Masa Rizky cakap kan, kalau selekoh, kita kena main break ha. Memang lah break. Tengoklah kalau selekoh yang tak payah break pun nak break susah juga. Eh, mana ada kalau Mel kalau selekoh yang tajam je Mel main break. Macam mana nak ikut Adi bekerja ni? Eh, alah. Boleh, Mel boleh lah. Waktu Mel lari main dengan polis kan, Mel dapat lari tau. Ya ke? Ha. Betul kan? Ha, betul. Okay, standby. Ha. Standby dengan kita. Ha. Nak bagi seorang polis siap. Eh, tak apalah. Tak apa. Try tengok. Ha? Kenapa nak tengok? Sembang saja ke atau tak, betul-betul? Kenapa nak panggil polis? Ya, tadi cakap dengan polis boleh ni lepas. Ah, iyalah. Kalau ni apa hari tu main ni? Apa main ni? Apa benda? Apa itu ni? Apa benda? Ah, betul lah. Apa yang betul lah? Tak betul hari tu main lari. Itu tak. Polis yang tak kena bawa kereta. Ya ke? Ha. Macam ni lah, macam ni lah. Mel tarik ATM sekali. Tengok lepas ke tak. Kalau lepas tu dah ready lah tu. Ya ke? Betul eh? Betul. Okay, berapa kali? Berapa kali apa? Berapa kali try ni? Tak payah berapa kali try, sekali je. Ya ke? Takkan sekali je? Sekali je. Janji ada polis datang. Kalau sekali buat polis datang, susah tak? Okay. Deal eh? Deal. Jom kita pergi repair kereta dulu. Nak repair kereta kan? Nak buat sekarang ke? Sekarang lah. Banyak lagi. Okay. Jom. Jom. Jalan lu, jalan lu. Sekejap, Mel. Mel stres, sekejap. Mel lupa lah, tak mahu apa. Kat mana?
5. Dari Sherup, Jantung Berdegup Kengkang Kimel. Apa dia? Jantung berdegup kencang. Mama jantung tak tutup dah ni. Bukan berdegup kencang dah ni. Dengan hati kot. Hati ya. Ya mati lah Mary dengan Radhi. Tak ada ni pun. Tak ada komen pun. Ya, kita call. Oh, yang ni pun tak ada. Serius lah. AB Garas. Hello. Boleh saya perlukan komen tak? Komen. Dekat Abbey Garas yang bandar. Ada bagai sini. Ya bang. Okey bang, saya tunggu bang. Okey, duduk dulu. Tempat dulu. Saya ada buat apa ni? Ah, duduk lah. Tak tadi. Oh tadi? Tadi baru bangun. Lepas tu baru keluar rumah. Lepas tu fikir macam aku call man sekejap lah. Oh, pasal dah nak start ni kan. Dah nak start. You know. Hah? Nak start apa? Dah nak start bekerja. Start bekerja? Ya, yeah, nak start buat kerja lah. Tapi kalau tak ready lagi, bawa kereta macam mana nak ikut kerja? Boleh lah. Tapi tadi tu tak boleh lah. Tadi tu kalau betul-betul polis kejar kan. Memang Dubai lah. Tapi yelah, nak buat macam mana ada orang tu kan ada weapon. Mana cik? Ada weapon pula. Weapon dia even ada weapon pun. Kalau Mel pandai lari. Sekejap apa? Hilang. Boleh. Mel pun ingat kan? Serius. Apa? Tak betul. Serius. Tak, nanti Mel nak tengok Adi bawa. Boleh tak? Apa? Mel nak tengok Adi. Adi bawa kereta. Mel tak pernah tengok lagi Adi bawa. Apa? Jalan tu? Jalan mana-mana. Kalau jalan tu pun Adi yang buat, takkanlah di slow lagi kat situ kot. Thank you.
Yelah, ya, yeah, betul. Saya so, nak tengoklah Adib, Adib punya skill macam mana. Tak boleh, tak boleh. Pasal eh, tak boleh pula. Benda ni tak boleh tunjuk-tunjuk. Men nak belajar lah macam mana. Kata nak belajar. Pasal satu lah Adib hantar rezeki. Ah, okay. Kalau macam mana Men nak, nak ni kalau Adib sendiri pun tak tunjuk skill Adib macam mana. Dah, dia kalau boleh, ikut rezeki. Ikut rezeki? Ah, pasal rezeki pun Adib yang ajar. Rizky sibuk busy bucin. Pasal tak cakap. Cuba pagi. Jom hari ni try. Drown. Lepas tu kalau kalah juga esok pula. Jom try. Drown. Kalau kalah juga try lagi. Dah hari tu. Hari tu Mel siap ni lawan dengan dia punya awek tu. Mel awek dia buat apa? Mel praktis dengan dia. Bang. Repair bang. Adik sebuah pun naik lah tengok pakai semua macam tu. Dua-dua lah. Repair dua-dua. Lepas tu akak ni bayar. Meh? Eh? Tak je tengok. Atuh. Kerekut ke tak? Ish tak. Mana Mel kerekut? Takkanlah Mel kerekut kan? Takkanlah Mel kerekut. Takkanlah Mel pahit. Ya, yeah, betul. Takkanlah pahit pun kan. Takkanlah pahit. Apalah sangat kereta kereta. Apalah sangat sebiji kereta 855. Apalah lima apalah sangat. Ya, yeah, 855 apalah sangat. Apalah sangat. Sangat dah dekat 2000. Apalah sangat. Boleh. Sangat kerja ni. Nak jalan lain tak? Hah? Nak try jalan lain tak? Jalan mana? Lagi senang ke lagi susah? Jalan? Okey, Adi bagi tu. Itu jalan paling senang lah. Serius lah? Ya. Yeah. Tadi tu, itu paling senang? Tu Adi potong je, Adi tu hilang. Okey, jalan mana? Pasal jalan tu, jalan, orang kata jalan hancik. Okay, jalan mana? Kalau betul nak, kalau betul lah nak training, Adi bawa satu jalan ni. Okay, kat mana? Are you ready? Ready. Are you macam tak ready je, bercakap pun macam lah. Lemah gemalai macam mana? Tak ada lemah je. Mel, kalau Mel tak ready tadi, Mel tak ada nak ni, nak berani nak lawan dengan Adi lagi. Tapi tak. Tadi tu memang level. Kalau orang tua cakap hancur. Lepas apa? Soalan yang mencelah. Siapa mau pegar? Tak ada bang. Tengok dulu. Aku saya tadi ada budak bagi sampai 5 ke 6 set lah. Woi. Ada lagi. Woi. Tak apa, you kasi saya balik. Saya kasi you balik. Wow. Macam tu boleh. That's nice. Oh, nice lah. Ini kita nak minta apa? Okay. Kita punya job, kita akan buat area bank besar. Kita menjaga burger kat bank besar. Kita akan menjaga burger. Ha? Diorang sibuk rompak apa semua, kita menjaga burger. So, bank besar, satu set, RM200. Dalam masa yang sama, kita jual burger, kita rompak bank tu. Betul? Serius lah? Yeah. Jom. Masa diorang tengah tembak, bagi tinggal sikit orang, kita tembak diorang, kita ambil duit daripada diorang. Ya, betul. Yeah. So mungkin next week kita akan start buat job ni. Okay, baik. Pelan yang bagus, menarik. Tapi kalau perlu habis, jangan lupa untuk banding burger kita. Tak apa, perlu habis burger dia. Ya, yeah, betul. Betul, sebab kita punya perlu habis dia, kita baling burger. Betul-betul kita baling dia. Kita suap dia bagi makan sampai dia mati. Baik, menarik. Memang habis lah diorang ni. Memang habis lah diorang ni. Kita kena jaga. Kita kena ajar sikit. Betul? Biar dia tahu kita punya burger ni pedas dan ar. Betul. Pedas dan apa? Mel. Bagi dia kunci kereta kan. Okay, ni siap. Satu. Dua ni daripada mana? Abang nak kunci ke? Oh, saya kunci. Kau dua daripada mana? Okay.
Bosan, tak ada customer datang kedai. Cari lah ni, mana-mana tempat dia orang lepak. Ya, dah cari dah. Oh ya? Yeah. Itulah, fikir mau ni lah, sponsor kapal terbang lah. Wow. Yang kita orang nak jangan besar ni, nak campak burger. Ya. Kau masa sekarang ni kan, selalunya diorang berada di... Ah, mana tu? Workshop, Happy Workshop. Workshop ah? Ha? Workshop satu lagi. Workshop Amai. Happy Workshop Amai. Okey, cantik. Ah, tapi tu lah, diorang kawasan ni kan, Burger SS kan. Aku nanti diorang baling burger pula. Bergaduh baling burger. Bergaduh baling burger. Siapa menang? Dan tak apa, nanti saya bawa itu apa, sudep. Okey, okey. Apa-apa kisah salam ni labah kuning. Okey, boleh. Kisah salam labah kuning. Baik, baik, baik. Jaga saya, kisah salam. Okey, mari. Itu serius ke, Cok ke? Boleh. Cok mana? Cok paling burger. Oh. Cok paling burger. Cok paling burger. Dia sampai. Ah, nampak. Dia nak jual burger tu, nampak. Itu kan nak jual burger. Itu jual secara paksa. Itulah. Ani tak tengok lagi cara paksa main macam mana. Macam mana? Eh, sekarang kerja apa? Kerja B-Mart. B-Mart? Aduh, hai Mel. Sesuap nasi. Macam itulah, beras pun beli sendiri. Aduh, tak apa, tak apa, tak apa. Ni biar Adi belanja kita ni. Tengok macam susah sangat je hidup. Memang susah hidup, man. Aduh, hai. Sebab itulah kalau diorang tak nak beli, man, PH je diorang. Wow. Terpestak ni. Eh, boleh tak? Tolong jari kita buat job sikit boleh tak? Ha, boleh? Tak apa. Mana tahu dapat 800 je. Ha. 1000 kan duit kan? Boleh? Dah, bang. Abang ni dah rasa dah tak ni. Ah, okey. Kita ni tadi, bang. Okey, bang. Dah settle, bang. Dah settle dah. Berapa, bang? Okey, dah boleh naik, eh? Yang kereta ni dah boleh naik, ya? Belum. Tadi abang cakap dah. Dah, abang, eh? Tak boleh tengok Adi punya semua tu naik pula tengok. Oh, damn!
Ah. Ah, ya. Naik pula buat macam tu. Dengan nampak ID saya 1879/2010. 2010 eh? Sekejap. 1879 eh? Betul. Sekejap. Tak apalah, saya bayarlah. Sekejap. Oh, nak bayar? Ah, okey. Berapa tadi abang ID? Eh, dah bayar dah, dah bayar. Tadi kata suruh mail ni. Slow, bayar slow. Eh. Aduh, jom. Orang nak kata. Bayar jom, apa? Jom. Eh, naik ni. Jom, kasi bagi kata, jom. Makan-makan ni. Bagi kita. Ni kita kena baju dulu. Tukar baju? Betul. Baju apa? Kita kena tukar baju dulu. Ush. Untuk ni lah. Buat rombakan semua. Okay. Ha, ni dia boleh? Sekejap. Ha, boleh selaju dah. Baru nak suruh dengan luar. Adik kena dah tunjuk skill dulu macam mana ke tu? Malam. Oh ya, yeah. Selamat malam. Selamat malam tuan. Eh, tukar. Ya. Samia nombor 1791. Hmm, kena tukar baju yang sama saja. Ah, tuan, Samia nombor 1791. Okey. Tukar baju. Macam ni? Nak pergi buat kerja? Masuk. Okey macam ni? Chico! Okey. Nak tukar baju kah? Tak okey ke? Okey. Ini amat Chico kan? Bukan. Tolong apa? Saya tengah imit solat lah. Bukan. Jangan jemput lah. Ayah, saya tengah email lah tau. Bang, salah orang bang. Saya tengah email lah tau. Bang, salah orang bang. Betul kan? Sekejap bang eh. Saya tunjuk abang. Abang tak percaya. Abang salah orang bang. Agak-agak. Saya sempat nak tukar baju lagi eh. Bang, saya nak tukar baju bang. Mari. Abang cakap saya orang lain. Saya orang lain bang. Sorry lah. Nombor saya 1791 ni. 1791 Ya betul.
Saya tengok you sangat lengcai ya. Nanti saya bagi seorang satu burger eh. Eh tak apa bang, tak apa. Tuan berdiri pada grab burger. ID saya 1560 bang. Ada eh? Kakak? Ada bang. Tak ada, saya dah. Are you sure? Okay, okay, okay. Tak maaf eh. Tak payah tukar. Macam ni je lah jual. Eh? Hey. Eh, kau bawa aku tadi. Seluar tu dah nak ni dah, Di. Mana? Eh, naik selat ke, Bin? Okay. Rasa macam nak... Baik. Nampak kereta polis tu? Okay. Pergi cuik kereta polis tu. Hah? Pergi cuik kereta polis tu. Kenapa polis ke dalam tu? Hah? Kenapa polis ke dalam tu? Kita polis tu sekali. Memang perih-perih lah kena tembak kan ha? Ada kena tembak takkan ada tiba-tiba dengan tembak. Kan kena nak pik ni. Eh, apa? Adik-adik ni. Kalau dia tembak, ada tembak. Mana-mana dia tutup pik ni. Okay, jap. Okay tu. Mana-mana dia tutup pik. Oh, ada lopi tu. Tak buat. Mel tak pandai guna. Ay, macam-macam lah. Lah. Tadi tak ada lopik, bagi lopik tak pandai guna pula. Bukan, Mel cakap Mel tak pandai lopik. Mel cakap bukan tak ada lopik. Macam mana nak buat kerja ni, Mel? Lopik pun tak kerti. Yalah, Adi tak cakap pula nak lopik kereta orang. Adi suruh Adi belajar Mel. Jom. Di sana. Sekali kita kena cuci kereta. Dan kalau kita nak buat job, kita kena pakai kereta cuci. Dia pakai kereta sendiri. Oh, sampai kena belajar nak pik lah ni. Mai dah try nak pik dah. Ha? Nak pik, nak pik. Ah, cakaplah kuat sikit barulah tengok. Tengok tak, dengar tak? Apa-apa-apa, jari kat kedai burger, Kat kedai burger mesti ada kereta apa? Eh, kenalah test dulu, nanti tak jadi nanti. Alamak, tak ada kereta pula. Aduh. Kedai burger pun pula. Apa-apa? Saya sepada ke? Dia was depan kereta kan. Kalau dia orang parking memang it's your time lah. Okay, dah tahu tempat kan ni. Mana? Ingat eh, buat secantik boleh. Okay. Tak, Mel nak lockpick macam mana? Lockpick pun Mel tak tahu macam mana. Okay. Ha, Mel try lockpick kereta Adi ni. Mel dah berapa kali try dah.
nak try. Macam manalah? Okey. Tangan kiri, kiri ke kanan. Hey. Okey, tangan kiri dan ke kiri ke kanan. Tangan kanan ke kiri ke kanan. Cek mana tep. Kecap. Boleh, patah. Yeah, that's why nak ajar. Lu jangan buat lagi. Oh, okay. Okay. Sekarang ni. Okay. Okay, sekarang ni. Dengar. Dengar. Okay, sekarang ni. Dengar. Dengar. Clear sikit. Bagi clear sikit suara. Tak dengar ke? Suara kecil sangat. Macam tak dengar ke? Mel rasa Mel dah habis kuat dah ni. Okay, yang tu okay. Okay, sekarang ni masukkan ni. Masukkan lopik tu. Okay, dah. Okay, masukkan. Tangan kanan, kalau boleh kiri atau kanan. Kan. Lepas tu okay. Tangan kiri tu tekan. Tekan sikit-sikit. Tekan sikit-sikit apa? Tekan sikit-sikit lah. Tekan apa? Tekan sikit-sikit lah. Tekan apa? Okay. Okay, kalau dia bergerak tu, tekan sikit-sikit lagi. Sampai dia ke bawah sikit. Kalau dia rasa macam dia keras, tangan kanan tu alih ke di sebelah dia sikit. Dia macam okay. Yes. Okay. Tarik sampai mana yang dia boleh tangan kiri tu boleh tekan habis. Macam mana nak rasa dia keras ke dia lembut? Tengah tengok apa laman web. Dia lidi tu ke belah kiri. Okay. Macam tu ke? Oh. Ya Allah, patah lah. Dia macam mana? Boleh? Tak ada. Tak ada. Tengah tengok video ni. Macam mana? Macam mana ni? Tak reti lah. Tengah berat. Tak, Mary betul-betul tak reti ni. Jauh. Tak pernah buat lah benda ni. Adi tu betul-betul menekan lah. Macam ni? Dia macam ni ke? Dia kena 20, 30, 40, dia punya kayu, dia punya kayu tu, dia kena ke kiri Ke kiri atau bukan? Dia cari sampai benda tu boleh, tangan kiri tu boleh tekan, benda tu bergerak. Tangan kiri ni boleh tekan? Ya, betul, tepat sekali. Tangan kiri ni boleh tekan, sekejap. Kalau tangan kiri tekan tapi benda tu keras pun, macam tak ada bergerak, itu salah tempat dia. Masalahnya Mel rasa sama je. Keras tak ke? Lain eh. Sekejap. Ya Allah, Mel dah stres dah ni.
Telefon, telefon berbunyi. Ada haiwan dalam bahaya. Ada haiwan dalam bahaya. Eh, ai naik lah. Haiwan dalam bahaya di. Jangan. Hai, tak boleh ni. Hai, tak boleh. Datang. Dah stres ni. Alamak. Zek tak ada. Mai dah stres ni. Ah, apa stres? Dah stres dah ready. Ah. Kejap. Buat. Cak. Dia memang nak suruh main buat sampai jadi ke ni? Astagfirullahaladzim. Tak boleh. Macam ni ke? Macam ni ke? Okay, sekejap. Oh, hendak ni sah. Jangan ni. Dah naik ni sekejap. Ui, ini kalau suruh buat kan, mahu boleh kahwin. Lepas tu anak dah tiga. Lepas tu anak tu dah kahwin baru. Dah dapat cucu semua siap. Ni tak settle lagi, Mat. Apa nanti? Merah je. Kenapa lah? Ya. Kejap. Okey, jap. Tarik nafas. Lambat gila. Eh, sumpah lah. Mereka tak boleh, tak boleh orang. Mereka tahu dah. Mereka tak boleh. Macam mana? Mereka itu kena adjust. Mereka dah kiri tu. Oh, penatnya. Tak boleh. Kiri, kanan, gerak semua dua-dua. Okey. Oh, penatnya. Ah, macam ni? Sama je. Eh, Mel. Tak sama je masalahnya. Mel buat dulu. Mel buat dulu, eh. Okey. Adi nak kena? Ada lagi ni. Ya, habis lopi. Macam mana? Kejap, okay, dia ke kiri, dia ke kiri, dia ke kiri, dia ke kanan. Dia ke kiri, lepas tu dia ke kanan. Lepas tu gerakkanlah Mel. Ah, Mel gerakkanlah ni. Dia ke kiri. Dia kiri macam ni kan? Macam ni. Macam ni. Macam ni. Macam ni. Macam ni. Ah, tengok. See? Slow. A tu tekan-tekan. A dengan D. Amal tekan A dengan D lah ni. Ah, tengok. Ah, macam mana? Tak boleh pun. Mana try lah ni? Takkan tak boleh. Memang try. Boleh. Dia ke kiri, dia ke kanan. Tapi masalahnya, Mel rasa macam sama je dua-dua ni. Tak. Dia kena, okey. Dia kena macam, ayah, okay. Dia kiri ke kanan kan. Jalan cik. Demi koko yang dicari. Apa benda tiba-tiba stres pula ni? Stres lah buat benda ni. Mau tak stres? No. Macam mana tak stres buat benda ni? Makanlah Panadol apa benda dulu. Buat. Ni demi. Demi apa? Demi Mel untuk menjadi seorang jenayah yang terkenal. Sabar ni, Mel tengah buat. Mel rasa lopik yang Mel lampik ni semua ni. Yang Mel jual ni memang habis kat Mel ni. Kejap. RM1 RM2 RM3 RM4 Ya Allah. RM5 RM1 Okay. Stres dah ni. Tak reti.
buat dulu lah ni nak sembang dengan kata jap. Kita buat ni. Hai, I dah stres ni. Dia nak apa sebenarnya? Tak. Okay. Yang kiri, yang kanan. Kiri, kanan. Kiri, kanan. Yang mana boleh merah ni? Mana boleh gerak? Macam nak gerakkan merah ni? Macam mana? Macam mana? How? Ha, tengok. Seriusnya. Ya Allah. Arah sebelah tadi. Macam ni. Macam ni. Okay. Macam ni. Apa tu? Apa tu? Apa tu? Macam tu? Patah dia. Eh, naik betul. Dia kena pusing ke mana? Tekan habis. Merah tekan habis dah. Okay, macam ni. Apa tu? Macam ni. Macam ni. Apa tu? Dia nak, merah tu dia nak ke mana? Dia ke arah... Macam ni? Macam ni? Macam ni? Apa tu? Apa tu? Lagi? Macam ni? Wow! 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 Dalam kereta pula. Okay. Ya Allah, baru kat luar. Kat dalam pun kena sama kat ke? Ya betul, tepat sekali. Ya Allah, kenapa lah hidup nak jadi penyenayah pun susah ke? Nak jadi penyenayah, nak jadi biahan pun susah sangat, kenapa? Okay. Macam ni, okay. Barang dah. Ha, macam ni. Ni, macam ni. Hai, tak boleh. Ku menunggumu. Sama apa lah, Adi. Okey. Baik tu. Macam ni. Okey. Ish. Macam. Okey. Eh, cepat sikit. Siapa lah dia, jangan nekan lah dia. Dah boleh, tak boleh. Ah, yang tu ah, buat betul-betul. Ah, macam tu lah. Ah, okey, jom. Wah. Kita akan first job kita, jom. Okey. Alah, cuci kita tak sebelum ni. Ya Allah, betapa susah nak buat benda ni. Pernah cuci kereta sebelum ni? Hah? Pernah cuci kereta sebelum ni? Tak pernah? Nice. Macam mana nak curi kalau tak? This is the moment. Aduh, masih you know. Dekat kepala ni. So, dah faham tak? Sikit-sikit dah faham lah. Pasal benda tu senang je. Dia cari tempat mana yang ni je. Orang kata okay. Benda tu berkoyang. Benda tu berkoyang, dia boleh tarik, terus tarik. Allah. Bro. Oh, ni langgar orang ni. Bro. Ya, yeah, bro. Tu. Ada paket tak? Paket? Ha. Sekejap, tengok dulu. Ya Allah, buat benda ni. Saya tolong, bro, stres naik. Dia langgar saya, bang. Oh, kereta tak nak pakai sikit. Tak ada lah, ni. Mel, awak ada, Mel? Sekejap eh, saya nak mikir. Sorry eh. Tu lah, macam tu tangga pula. Tuan, tuan menyamun orang daripada tadi, bang. Ya, ada job ke? Bagi lah sikit. Tu kita orang nak samun abang dua ni lah. Macam mana? Samun saya setara duit lah. Abang ada berapa ringgit? Saya pun tidur ada ni. Ada ni, dua ringgit. Saya tahu ni siapa ni. Watau. Ni suara pasal ada kenal ni. Abang, awak tak mau bangun ah? Awak tak mau bangun. Bangun. Tak ada. Sorry ah, kawan. Kita nak beli burger ni. Kita tak ada burger. Betul eh? Makan betul.
Ah, lepas tu korang settle lah hantar korang eh. Yang macam mana? Lepas semua lah dua. Gerak dulu bang eh. Apa-apa lah, itu orang kata the king of the highway. Yes, betul-betul. Bukan my V lah. Okay. Dia akan tunggu kat sini. Okay. Okay, masuk. Nampak kereta tu, jom kita keluar. Okay, guna teropong. Alamak, teropong merah jual. Guys. Teropong jual pula dah. Ya, duit tu dia. Okey. Yang ni. Ha. Ha. Nampak kita color purple. Mana? Sekali. Mana? Kita... Yang tu, sana tu. Ya, yeah, betul. Okey. Itu. Kita color purple. Okey. Kalau boleh, pergi curi tau. Tak nak pergi dekat owner dia. Eh bang, boleh tak? Yang kereta, no. Pasal Adi pun mati. Go! Eh. Kalau pergi lah jalan. Ha? Pergi lah jalan. Eh, jalan eh? Atau ha. kalau lam... Jangan lari pun benda. Jalan, relax, slow-slow. Tengok dulu kawasan, benda bagai. Berhenti dulu tepi tu, buat macam bisa okok ke. Kalau okay. Cakap kalau ada MP3 tu, buka lagu yang macam suspense sikit. Okay gula. Tadi tengok dia. Hai tu hati. Cak. Alah tu ni. Kereta warna purple eh. Sana kan. Tapi ada warna ni. Sekejap. Macam ada warna dia. Dharma bang. Tak ada bang. Kita memberikan servis yang terbaik lah. Adik kata kena buat merokok eh. Kalau tak abang bocah lah. Macam ni? Ini abang rokok depan ni kongkong tahu punya ni. Merokok? Ini rokok ni kongkong. Kau ada yang baca arah muka pun? Belakang ni airnya free, yang depan ni murah. Shhh! Apa?
Ah, ya bang. Naik kereta. Kereta akak ke? Hah? Naik kereta akak ke? Kereta saya. Kenapa bang? Oh, cantik. Makcik bang. Kereta bang ya. Benda ni betul tak pasal kini. Ya Allah, susah. Lepang. Lepang. Kita bang ni ke? kita bang ni kot. Kalau Malaysia, 1,100. 1,000 pun 100. Hati pun satu hal. Kenapa lah dekat tempat-tempat ramai ni? Okay, jangan cakap, jangan cakap. Okay, change the plan. Kereta kanan tu, yang kereta DOS tu, betul-betul kanan, kanan Mel tu. Okay, kanan mana? Good luck. Ni, betul-betul depan Mel tu. Betul-betul depan sekali. Yeah. Mana hijau ni? Jangan, jangan bercakap. Nanti orang nampak lah. Mulut bercakap kan, bahaya tu. Orang boleh baca apa lip sync tu tau. Okay. Good luck. Kita berpul balik. Itu lah tu. Tak, dia tengah broken tu. Thank you.
Ya. Ya Allah. Hello tuan. Tuan takkan kejar orang ATM tak dapat. Share ke? Share pula kontak dia. Banyak scam ah. Hello kak. Ya bang? Kakak nama apa kak? Nama saya Flora. Tak dengar? Nama saya Flora, Flora. Buat apa tu di sana? Saya temu kawan saya, kenapa bang? Kenapa bang? Saja tanya, tak boleh? Ah, tak ada apa saya, tak ada apa. Okay je, tanya je lah. Eh hey, bos, bos. Ya, ya. Apa tu? Sekejap. Bos nak pergi naik club kan? Kopi eh? Dia cakap-cakap dia lari. Ya, Aina. Dia ambil kereta. Dia ambil kereta. Kak. Tahu kak? Ah, ya bang. Akan ada dia adik saya tak? Eh, hey, bos, bos. Hey. Ya, ya. Jalan. Tak dengar, tak dengar. Jom, kita pergi naik club kan tadi juga. Eh, Daniel, you mana? Ini unit, ini kereta api yang payah. Macam tu je. Eh, Lencah, you kasi simpan. Itu kereta, Volvo. Hello? Ah, ya, bang. Akan ada dia adik saya tak? Eh? Abang? Abang, saya tak kenal abang pun. Abang pun tak kenal saya. Macam mana nak jadi adik kat ni, abang? Saya tengah cari adik. Eh? Ni, ni, aku ni lebih ni. Dia bakal jadi adik aku ni. Eh, abang, tak? Saya tak cakap lagi, bang. Oh, tak. Okay, okay. Okay. Sorry, kacau. Okay, okay, bang. Jom ni. Eh, kejap, kejap. Makan ni. Saya ambil ibarat. Lupa makan pula. Baik, ini berapa seater? 14. 14. Oh kak. Ya. Seorang ke? Ya, saya seorang. Saya tengah tunggu kawan saya ni. Abang dia dalam ni apa yang seorang ke? Ingatkan nak suruh bawa dengan mamu tu. Pusing-pusing. Mamu mana? Tak payah kak. Lain-lain dia. Dia skamer kak. Apa skamer pula? Tadi abang cakap nak ikut kita orang, tapi abang tak ikut. Mana accident? Mati dua kali. Buat kerja ni, Adi. Eh, Renjai, you naik lah. Eh, itu pun pasal motor. Ayam bawa motor, weh. Eh, kasi carry lah, kawan. Ni. Ha, carry dia ni. Eh, carry kawan, weh. Oi, salah carry je. Oh, salah request lah. Salah request, salah request. Nak jalan tak? Tu, mamu tu. Jalan-jalan pula kau bang. Pusing-pusing, pusing-pusing bawa. Boleh ke? Ah? Kita ada motor je kak. Sekejap abang, saya tengah nak apa tu, nak panggil kawan saya sekejap. Okey, okey. Dia ada kereta. Ah, sekejap abang, eh. Okey. Cepat-cepat. Ya Allah. Ya Allah. Ayah geram dah ni. Okey.
Ya Allah. Astaga. Ayo naik ni. Ya Allah. Ucaplah eh, ay. Okay, okay. Di macam ni. Di macam ni. Okey, dah dapat kan. Ha. Sekarang ni pergi tempat suruh, suruh mana-mana hantar location. Suruh mana-mana. Okey, okey, okey. Okey. Ya Allah, tak ada. Ah, dah ada. Hai. Habis dia susah sangat kerja ni. Jadi jahat pun susah. Tak ada. Kata kena kena buat macam ni. Macam mana, macam mana, macam mana? Boleh buat style. Macam ni. Okay. Eish, stress pun. Aisyahnya, ui, tu dah macam lah eh, Adi. Apa maksud?
risau. Risau Andrew dia. Cari ni. Mati ni. Lagu apa? Taprae. Baru dapat lupis satu kereta sudah. Cepat di mana di? Dia check dulu ada barang ke apa? Tak ada. Mana check ah? Dah check eh? Ha. Okay, yang ni kita biar je kat sini. Okay. Kita nak jual? Entah ah. Nak tak kisah apa mana-mana ni. Ni owner dia mesti stres ni. Call longkai dulu. Long. Belum mel tau tak? Ayolah, baru sekali. Hello. Hello bang, saya nak nak pakai ni lah. Pakai sekejap lah bang. Pasal saya nak jual kereta. Ah, pada tu. Ah, saya tunggu pada tu eh. Okay. Jom pada tu, jom. Thank you.
Bagi kunci, bagi kunci. Bagi kunci. Bagi kunci ID. ID 856. 856. Ya, yeah, betul. Bang. Alright. Alright. Thank you. Alright. Oh ya. Yeah. Abang nak mau beli Panadol bang? Kita drift. Bukan bukan. Ini kita drift. Nah ini kita drift bang. Oh iya ke? Ha. Abang mesti Panadol drift ya bang? Ya lah bang, baru beli ni. Mau belajar-belajar. Ayu pun tak kerti kalau nak drift ni bang. Jadi abang masuk sini drift bang. Eh tak. Yang tu berpusing sebenarnya. Saya teranggar member saya ni. Haa, pusing masuk sini. Oh, ingat tadi abang drift. Abang nampak kan tadi. Tak, tak, tak. Eh, macam mana? Dah, ni lah, ambil lah. Dah lah, ambil lah. Ambil, jom lah. Eh bang, gerak dulu lah eh. Okay, bang. Eh, ah, bawah, bawah, bawah. Nah, ya dia bawah lah. Bawah lah. Bawah lah. Tak ada laju weh. Kau memang tak pandai ni. Tak rasa memang tekan ni. Kata laju tekan tekan shift. Tekan tu kan. Haa boleh. Ini rahsia dia adalah dari kecil. Dari kecil tu. Kalau boleh tiga, orang cakap tiga kali. Pop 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 tengok drive okey dah. Tapi kelajuan tu. 280. Kat mana? Ha? Tak. Tak, saya tengok 280. Ah, ya? Bila pergi. Laju kot. Ha, dia pasal tu lah. Tak-tak-tak dia. Dan yeah, next kita punya kerja eh. Aha. Uh-huh. Kita buat job next ni. Ah, apa dia? Tapi pastikan ini kalau bel kantoi ada turun gerak. Ah, gerak ke mana? Mana boleh macam tu buang kes. Ui, apa? Bukan buang kes. Ini nak bagi independent. Apa-apa esok lusa tak ada nama orang. Awak. Apa apa cak ni? Tu? Apa? Tu? Apa tu? Apa ni? Ambil salah satu kereta depan tu. Ha? Mana tu kereta nampak mah? Ha? Nak main lockpick lagi? Ya. Serius lah tadi? Tadi 18 minit. Serius lah tadi? 18 minit. Dan ni buat bawah 10 minit. Serius lah tadi? Betul, serius. Dapat kereta tu straight je. Straight terus masuk jalan keluar ni. Go. Ini ni, kalau ni tak ni. Macam ni boleh. Ha, duduk macam ni. Okey. Buat macam ni. Tak lupa. Lepas tu. Apa dia?
itu. Okay. Kalau orang datang, voice aku Itu dia juga. Ada mesti dah bertema kan? Okay. Dia juga, sorry. Ini ada nak pergi kerja sekejap. Nak ruang sekejap. Kalau dia gerak, buat balik. Okay. Go.